bazo bloko wanke sabagre banado dizie ko mota ruko bazo bloko sabagre kar liye wanke banado me gib milna wala hai wanke banao guys jaldi jaldi karo guys jaldi jaldi karo kya gib diga me gib dunga aste basle se me usko gib dunga okay wanke banao wanke banado jaldi jaldi wanke sai jaldi jaldi bye bye friend Logofer, good morning. Jennifer, ne, gar lana ng kadang. Nintang mo na tam nilo na lang miti bezana hago ang buwat ang na gidang. Ang mana zing sa tam zagan, good ka master, arar sirang ang preyang. Zing mana buwang ko distinct ni Salmara, North Salmara na, bezay gi awat ang na gidang. Manan ba biyaw good ka master ko munsi program mo leng hodang, invite kalam hodang. Binikannya jenda, jeng satam jeng tangga gitu, umpray, da ang first time angga, arah serang kopi ke palam regan, video now, gurka master muni udah direct tangga jeng, arah gurka master muni awan gari kode lang nana, jeng lain gari jeng tangga video bla, to ani video kau, terus kalam dini. Lagu for arah serang kau lagu munfi bayna ya? Ay, umpray da hak ramah beli sedung arah ki. Pick up kalau macam tu, ini pick up ham dengan berapa ya? Pih agak ramai risau. Lanesa bay. Empat ni arah sirang ang segala sedung fire. Empat ni, entah mana arah sirang ni viewers ber ang ni video kunusun bay dengan lah. Unane support kalau macam tu, nama mana? Mana dengan blog aja ni. Pas time lagu muda arah kerja ni bay. Pas time lagu muda mana blog awal ya? Ang bintang ni blog awal jenis. Pas time ang ni followers berapa jadi nusun bay dengan bay. Bintang kau jenis bay. Support kalau macam tu. Support kalau macam tu. Subscribe kalau macam tu. Ada dah jeng tangan, gutka master ni awak. Kumpai ni awak. Jangan, jadi bah first time saya kenal jadi gutka master jeng. Jadi sih lagu menjengkan, bintang awak sebut khusi nama. Khusi antara. Neng ni hepa zawal di naya gutka master jeng lagu melasi kenal ya. Sihkan jadi bah. Ang ni Friday jadi sah sah gutka ni khusi. Thank you. Dapur dah mana gutka master ni. Bintang aku berat support dia lah. Bintang aku boleh ni kita umur jang youtuber jangan hanya berdi neng tang muni support jeng siapa lah. Dah jeng tang sihkan gutka master ni awak. Gutka master. Sudah balai. Finally, mungkin baik. Good ke master ni nuwau, nai. Good ke master lah. Ready jaga baik. Hehehe. Amin. Eh, dong. Arah sedang nai. Sabar kalam, pura like. Subscribe anda. Bro di sini. Good ke? Unda, bawa muncir. Bisa di sini. Subscribe mana ada guys. Last di nama. Di sini pas kita nai. Sini nai. Eh, like. Kita nak last ni kau ni. Nai good ke? Last lagi. Dah video lah. Nah, dah nulis sih kan lama ni. Lagi per, nai, kahai kasih dong ah, kahai kahai ni, kahai well. Arah sidang dong ah. Hai, good car dong ah nai, jad busy. Hai, mau belok, good kia. Om belok kelam dengan lai. Belok kelam pas ni ber. Dia tangkas ni, belok dah nulis sih dengan dia. Lagi per tangkas ni, kahai kahai tahun sih nang monjeng ah, nai mabah ni fry mana? Kisan besar ni, good kia. Good car kahai kasih dong ah. Tahun sih nang monjeng ni lang mereka. Lagipun, tapai tapai mengzubeli, ice cream dan seronai, ice cream buat mahabdam.
Es krim kuda mau naik. Bare bana ya. Blok kalam guys ya. And buka master ya. 10 rupiah ya. 10 rupiah ka hai kya? Itu ek ek de do. Es krim jane se nahi kutka master dongar siram dong itu se. Neng bai sabe sabe gorong sabu kutat. Bro. Oh Nina perlang. Gorong untuk bena. Nina terlang ya, sampai zakar baik. Kutka siapa kok? Kutka? Jadi siapa kok? Lagi for fee fee boleh kau station rail station nanti baik. Fry over sini kau dengar na. Boleh kau station naik dek backside. Kutka hilang banyak kalau road yang kutka kek. Over sini. Nih, gurkia sigang-sigang. Hah? Ah, baru lagi ni frek gurka. Derek, baru lagi. Hah? Kita dega mek gahori ek dega. Hang pos me. Menteri pun naja kiau. Mana pun nunga, bising hablan naja. Zeng zizai kau fudemun bezai kau. Mana zeng gari ni frek, isi baru kau fudeng. Mana muzang bersihnya saya, muzang bersihnya saya hebat saya kaku. Besar gurka mana pun kamera men, ang tu dia ni sefas nol lah. Tapi sot kala macam tanda ni gurka sini ni sot kala macam baik gurka lah nangga gurka seng arah sirang zen. Hari arah sirang nama hari gurka ni. Nah gurka pasti ni bimbang kulo kau mesti baik. Finalnya pe ang sulung kesek gurka masa dong baik kat siaw. Dari ampera ni back side awal ni dong gurka masa ni sister dong awal ni. Dan mumpi baik, mumpi baik. Macam mana program macam apa yang mumpi dan siapa? Jumpi nak bersih leja baik na. Student pernah bisun na, student pernah. Oh lorong dah. Dah yo makasih perasaan baik dong awak student pernah. Hari dong awak kerja masa ni sekitar arah sirang. Kerja masa. Men saya kau mesti pasang cerah fuhin lagi dia mesti misu nak sampai dah sini fuhin hasil lihat sana kau program sisi kan semua sampai na sampai dah mahal na your price sampai dong awak student berapa student langsung lagi cerah mana urip hari institut fuhin dong mana beza kau mana student berapa mana monia ni mesti institut dia mana monia pun saya kan aku zah lengra perkena lengra bifurni tak dia mesti institut mana sampai jenis itu pasal sampai dong ni. Bicara dan dengar, di pelanannya apa dah? Jadi mentor kita biar nampak finansial, kan? Dah isin sih yang zubai, orang mana zubai? Kita boleh lihat sebenarnya. Biar nampak maklum, nampak finansial itu cukup mendengar sebab mana bank dunia kerja. Sana kita mencari biar base kalau mana dunia, dunia nanti sana kita menang dunia ni institut mana jenis yang sana kita. Apa ye pegu? Kita masa dalam biona mungkin saya lagi ber mana monia pun ni ABC dia, nai nai nai. Monia pun ni ABC dia nai. Jutulah jutulah pun gua masih pasal jutulah jutulah. Bro, saya kijam pak. Nai nai video ni. Terus pun ada lah ABC ni. Sera kan aku zat lekra lekra pun ni. Link pun apa dia? Beri kasih ber mana mana. Akhir pun ni pop itu jenis ABC dia kasih ber. Jutulah sera. Lagi per program sebaik, begini ni awak nak angin video, kau boleh tuntun nasi. Fry angin zubtana begitu nak kau lagi, saya fry ni sini logo dan video belau nane sesiapa kau subscribe kalau belang, ada share berkhidmat jadi sini lah tabel yang kau saya begini nasi.